Hari ni saya nak buat tutorial cara penggunaan motosikal elektrik. Dekat sini, tepat on switch, masukkan je kunci dekat sini, pulas. Bila dah on, dekat meter ni kita ada indikator bateri. Di handle sebelah kanan, kita ada brake, throttle, switch on lampu. Di handle sebelah kiri, kita ada brake, kita ada switch untuk adjust lampu tinggi dan rendah. Kita ada signal dan horn. Cara untuk buka switch, pulas je ke kiri. Di sebelah sini kita ada hook dan poket compartment. Cara untuk memulakan perjalanan dengan motosikal elektrik ni, first kali tekan brake dulu, boleh pulas. Saya nak tunjukkan cara-cara untuk cas motor elektrik ni. Mula-mula sekali, masukkan charger 3 pin ni dekat wall plug. Dekat bawah ni ada charging port dia. Buka je cover, terus cucuk. Lepas dah on switch, di sini kita ada battery indicator. Kalau dah full, dia akan menyala warna hijau. So, itu saja untuk video tutorial kali ni. Jumpa lagi. Bye-bye.